Assalamualaikum. Cik nak buat sambal sardin. Tusa biji bawang besar dipotong tipis. 4 ulas bawang putih dicincang. Kita tumis sampai dia layu. Dah lama tak masak sambal sardin. Sepanjang bulan puasa belum rasa lagi. Hari ni kita buat sambal sardin. And nanti buat apa? Telur dadar. Itu lauk apa? Lauk legend. Bawang tu dah layu, sis nak masukkan cili api. Cili api ni dalam 15 biji kot tadi. Sis belah dua. Okay. Sis gunakan premium sardin by Adabi. Sis guna 2 tin. Okay. Ada satu lagi. Banyak satu tin. Okay. Kacang. Okay, sis bilas sikit tin-tin tadi tu dengan air. Okay. Satu hingga dua sudu besar saus Korea Adabi. Biasalah, nak pedas. Okay. Satu sudu besar kicap masin, adabi juga. Kicap lemak manis, satu sudu besar juga. Adabi juga. Okey. Sis nak dia kering sikit daripada ni. Biar kuah dia dikris sikit. Setengah sudu kecil garam. Cukup dah setengah sudu kecil sebabnya apa tu, tadi dah bubuh kicap, kan? Setengah orang dia suka hancur-hancurkan ikan tu. So, sis tak berapa. Just biar je dia ketul-ketul besar tu. Up to you lah. Nak pecah ke, nak biar ke. Okay. Kuah dia dah dikris. Dah kurang lah tu. So, sis nak tutup api. And lalu ke dia sambal sardin. Ataupun apa, ikan terkurung. Macam tu. Alright.